Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe agar channel ini terus berkembang. Selamat petang, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada inforakyat.net. Terkini, Guan Ying menang saman ke atas fitnah Perkasa, dapat ganti rugi RM 150.000 ringgit. Mahkamah Persekutuan dalam penghakiman majoriti 21 hari ini membenarkan rayuan Lim Guan Ying terhadap kumpulan memperjuangkan hak orang Melayu Perkasa yang melabelkan pengkhianatan kerana didakwa mendedahkan rahsia negara kepada Kerajaan Singapura. Hakim Hamidar Singh Dahliwal berkata, reputasi ialah faktor tidak kira sama ada plaintif memfailkan saman fitnah atas kapasiti peribadi atau umumnya. Penghakiman itu mengetepikan keputusan Mahkamah Rayuan dan melabelkan keputusan Mahkamah Tinggi untuk bekas Ketua Menteri Pulau Pinang itu menerima ganti rugi RM 150.000 ringgit. Hakim Nilani Padmanata yang mempengerusikan panel 3 hakim bersetuju dengan Harmidar yang menyampaikan penghakiman itu. Hakim Abdul Rahman Sibli ketika menolak rayuan itu berkata Lim memfailkan saman itu atas kapasiti rasminya. Katanya saman Lim mempunyai kelemahan sejak awal kerana beliau tidak diwakili pegawai perundangan kerajaan seperti diperuntukkan di bawah akta prosiding kerajaan atau pogom swasta yang mewakilinya mempunyai lesen daripada penasihat undang-undang negeri. Sekian berita, sila layari inforakyat.net untuk mendapatkan berita yang lengkap. Kita jumpa lagi, selamat petang, salam sejahtera. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.